welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Lina nak buat apa tak hari ini? Lina nak buat butter cake. Yes, one of my subscribers request me to do butter cake. Okay, so Deepawali pun dah hampir kan. Let y'all do this cake and then hidang kat tetamu. Okay, let them enjoy the butter cake. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat butter cake, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. Okay, and then jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. Okay, sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat butter cake. Jom. Okay, untuk butter cake memang senang dan bahan-bahan dia pun bukan banyak sangat, sikit je. Okay, first thing kita perlukan buttercup. Okay, 1 buku buttercup. And then essence vanilla, 5 biji telur. Okay, telur saiz besar ya. And then yang ni di sini Lina ambil 220 grams of self-raising flour. Okay, cake flour. And then Lina di sini ambil 200 gram Castor Sugar. Itu je, simple and easy to do. So sekarang first kita kena pukul butter dulu. Okay, first kita kena pukulkan butter ya. Butter ni Lina dah keluarkan dari peti sejuk. Okay, yang tinggal kat paper ni kan, jangan bazirkan. You all can lap dalam loyan yang kita bakar nanti ya. Pukulkan mentega ya. Dan kita masukkan gula. Kita kena pukul mentega dengan gula ni, gula castor ni sampai dia kembang ya. Sekarang kita masukkan telur sedikit demi sedikit ya. Kita nak masukkan 1 sudu teh ya. Dan kita masukkan tepung sedikit. Dan masukkan semua yang balance ya. Make sure you're on the oven and set the temperature ya.
sekarang Lina masukkan adunan yang kita pukul tadi dalam baking tin. Okey, sekarang kita boleh bakar kita punya kek ni dalam katuha ya. Okay, for this butter cake, I suggest y'all jangan letak tray tu, baking pan tu terlalu atas ya. Make it maybe you can put middle, you turunkan dia punya bahagian yang kita nak bakar tu kan, you turun dia punya level, kita masukkan sebab takut nanti dia cepat retak ke atas. So kita bakar kita punya cake for around 45 minutes or until 1 hour sampai dia masak sepenuh. Okey, jangan lupa untuk cucuk tengah-tengah dengan toothpicks ke, make sure dia tak lekat ya. So stay tune, nanti Lina tunjuk hasil kek kita. Bye-bye. Ta-da! Tengok sini, kek butter kita dah ready. Oh, nampak pun sedap kan? Kali ni kek butter cake ni tak retak. Tengok sini, tak retak. And then very wangi. Memang bau wangi. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. So, Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.